baru diserapkan dalam menjadi di universiti sahaja lebih daripada 10 tahun. HOSAS ini iaitu Anjuran Persatuan Pembelajaran Pasca Siswa Perubatan HOSAS ini dan juga Komuniti Satu Malaysia ini adalah merupakan program yang sangat baik. Dan kali ini Alhamdulillah idea ini saya kira bahawa dicetuskan oleh rakan-rakan kita daripada persatuan bekerjasama dengan satu komuniti, Satu Malaysia, Komuniti Satu Malaysia turun ke bawah dan memilih Kampung Pulau. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyaklah. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak menjangka bahawa kita kusangka panas sehingga ke petang, rupanya hujan di pagi-pagi. Berhormat Datuk Seri, pencapaian ini utamakan. Inilah approach dia. Walaupun benda ini peringkat awalnya, orang tidak lihat, orang rasa bahawa ini hanyalah merupakan satu gagasan nak jadi pakar. Belajar medik, ya, belajar untuk jadi doktor pun 5 tahun. 5 tahun itu kalau tak ada fail. Kalau kena repeat, dia jadi 2 tahun. Betul doktor? 2 tahun pula. Diletakkan di hospital Temulur, diletakkan di hospital Beaufort, diletakkan di hospital Merata. Wakil daripada Abbott Nutrition. Wakil daripada Bank Raya. Wakil daripada Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bolo. Pengarah HOSAS Temulur bagi menyampaikan cendermata kepada yang berbahagia. One more. 1, 2, 3. Sediakan dan juga seterusnya ke jamuan makan tengah hari yang telah disediakan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dia semua left je. More Okey, untuk itu saya juga bagi perhatian khusus semua tempat dan terima kasih yang terima kepada ada apa yang nak diceritakan dengan pesan ini mungkin. Hari ini kita ada berbagai bermacam-macam pakar berada di kawasan sekolah 128. Sila ambil hadiah-hadiah di kaunter urus dia di tempat mana anda mendaftar tadi. Nombor okey, ada yang bertanya di manakah nak dapat nombor jabatan bertua? Sesiapa sahaja, petugas pun boleh juga ya, yang merasa lagu agak-agak sikit untuk jabatan bertua ni. Okey, yang memandang nombor pada masyarakat pukul 12:30 baru kita mula makan ya. 12:30 baru mula makan di kemah DKK di Pertanahan.
Okey, ada 215. Datuk dalam lawat orang ni.